Seorang lelaki warga Bangladesh yang ditahan dalam Ops Selat dijatuhi hukuman denda RM10,000 oleh Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur pada Isnin atas tuduhan memberi rasuah bagi membantu melepaskan lapan rakan senegaranya pulang ke negara asal. Hakim menjatuhi hukuman itu terhadap Ahmmed Md Rana, 37 tahun, selepas tertuduh mengaku bersalah sebaik pertuduhan terhadapnya dibacakan jurubahasa dalam bahasa Bangladesh. Mahkamah turut memerintahkan tertuduh menjalani tambahan hukuman penjara 12 bulan sekiranya gagal membayar denda.